Okay, hello, welcome back again. Hari ini kita sambung ya dengan subtopik yang terakhir, iaitu tentang getah asli. Okay ya, kita lihat. Okay, getah asli. Getah asli merupakan polimer semula jadi. Okay ya, apa yang dimaksudkan dengan polimer semula jadi ialah ia wujud secara semula jadi tanpa dihasilkan oleh manusia melalui tindak balas kimia lah. Okey ya, itu yang kita maksudkan dengan polimer semula jadi. Okey ya. Okay, polimer itu ialah polimer ialah rantai yang panjang ya. Rantai panjang terdiri daripada ulangan subunit. Okey ya, terdiri daripada ulangan subunit. Okey, ulangan subunit yang ini kita panggil dia sebagai monomer. Okey ya, kita akan kenali sebagai monomer. Okey ya. So ada banyak lagi contoh ya, contoh polimer semula jadi selain daripada getah asli. Kita lihat. Okey ya. Ini ialah contoh-contoh polimer semula jadi. Okey ya. Satu ialah protein. Okey ya. Protein ialah juga merupakan satu contoh polimer, dan monomernya ialah amino acid lah. Okey ya. Acid amino. Okey ya. Monomer dia ialah acid amino. Okey ya. So yang membentuk rantai poli apa? Rantai primer protein. Rantai primer ya, yang membentuk protein. Okey ya. So dia terdiri daripada rantai yang panjang. Okay, contoh lain ialah kanji dan selulosa. Kanji dan selulosa juga merupakan polimer semula jadi, di mana monomernya ialah iaitu glukosa. Okey ya. So contohnya macam kanji. Kanji ialah rantai yang kompleks terdiri daripada ulangan subunit. Okey ya. Ulangan subunit yang dikenali sebagai glukosa lah. So kamu lihat ya, ini ialah ulangan subunit. Ulangan subunit. So ulangan subunit ataupun monomer. Itu yang membentuk rantai panjang. Rantai panjang yang dikenali sebagai polimer. Okey, so saya harap kamu faham ya apakah yang dimaksudkan dengan polimer. Okey ya. Dan cara spesifiknya polimer semula jadilah. So dalam kategori itu, getah asli juga merupakan polimer semula jadi, di mana ia juga dikenali sebagai polyisoprene. Okey ya. Ini ialah polimer dia. Okey, polimer. Dan monomernya ialah isoprene. Okey ya, monomer dia ialah isoprene. Kita bincangkan tentang struktur dia. Okey ya. Struktur isoprene. Okey, nama IUPAC dia ialah nama mengikut sistem IUPAC ah. Kita lihat ialah 2-metil but 1-3-diena. Okey ya, 2-metil-but-1-3-diena. Kita lihat macam mana nak lukis struktur dia. Okey ya. So prefix dia ialah but. So dia terdiri daripada 4 karbon. Okey, 4 karbon. So kita mula lukis dia punya struktur dia. Okey. Terdiri daripada 4 karbon. So kamu pun lukiskan 4 karbon. 1 1, 2, 3, 4. Okey ya. Kemudian kita lihat. Okey ya. 1, 3 ini merujuk kepada kedudukan ikatan ganda 2. Diena kan. So merujuk kepada kedudukan ikatan ganda 2. Okey ya, ikatan ganda 2 antara atom karbon lah. Okey ya. Ikatan ganda 2.
Okey, so oleh sebab dia ada dua dain, daina maknanya dia ada dua ikatan ganda dua, dua double bond. Okey ya, dua ikatan ganda dua. Okey, so kita lihat. So, empat karbon, so inilah satu, dua, tiga, empat. So, kedudukan 1, 3 merujuk kepada ikatan ganda 2. So, karbon pertama ada 1 ganda 2. Ikatan ganda 2, kita lukis. Karbon pertama ada 1. Kemudian, karbon ketiga ada 1 lagi. Okey. Sudah? Kemudian, last one. Okey, ya. 2 metil ini merujuk kepada rantai sisi. Rantai sisi pada karbon kedua. Rantai sisi CH3 pada karbon kedua. So kita lukis rantai sisi dia. Okey, pada karbon kedua CH3. Okey, kemudian kita masukkan semua hidrogen, ingat ya. Sekeliling karbon hanya boleh ada maksimum 4 ikatan sebab electron valence dia hanya 4. Okey ya, so kita lihat 1 2 3 4. Okey, jangan pergi tambah satu hidrogen kat bawah ya, nanti terlebih ikatan sampai 5 pula. Okey ya. Kita lihat. Yang ni sama 1 2 3 4 dah cukup, tak payah tambah lagi. Kita lihat 1 2 3 so tambah satu hidrogen 4. Yang ni 1 2 3 4. Okey, so ini ialah struktur. Ini ialah struktur isoprena lah, monomer bagi getah asli, polyisoprena. Okey, saya ulang sekali lagi. Ini ialah monomer bagi getah asli, isoprena, dan getah asli ialah polyisoprena, polimer dia. Okey, kita lihat. Ini ialah apa kita kata definisi dia. Okey, definisi bagi polimer. Polimer ialah rantai panjang terdiri daripada ulangan subunit, okey ya, yang dikenali sebagai monomer. Okey. Kita lihat bagaimana pembentukan polimer ini berlaku. Proses pembentukan polimer dikenali sebagai pempolimeran. Okey ya, ini ialah proses pembentukan polimer. Okey, proses pembentukan polimer dikenali sebagai pempolimeran. So kita ambil contoh getah ni, bagaimana monomer isoprena, okey ya, membentuk polyisoprena. Okey ya, dia punya polimer. So selalunya kita letak N kat depan. Yang ni kita letak N kat belakang lah. Letak kurungan, sambung N kat belakang. So kamu nampak ya, dia lah ulangan subunit. Okay ya. So kita lihat macam mana pembentukan polimer tu berlaku. Okay. Saya lukis semula dia punya struktur isoprena dia, monomer dia. Kita lihat. Saya buat contoh sambungan di antara dua molekul getah lah. Okey ya, dua molekul monomer isoprena. Kita lihat. Okey, kita lukis dulu. Okey, sambung. Okey. Selalunya H tu kat tepi ni kan. So saya cuma turunkan dia ke bawah lah supaya senang kita nak lukis ya. Tunjuk, supaya senang saya nak tunjukkan. Okay. Kita lihat. Okay, CH3. H. Okay. Dia H ni kat tepi ni kan. Okay, selalunya H3 kat sini. Okay. So, cuma saya turunkan kat bawah sahaja. Tu sahaja beza dia. Okay ya. Sama je lah sebenarnya. Okay ya. So, saya tunjukkan di antara dua
monomer isoprene, macam mana pembentukan pempolimeran ni berlaku. Okey. Give me a minute. Okey. Okey, kejap ya, saya lukis dengan betul-betul dulu. Okey, nampak tak? Ini ialah monomer bagi getah. Okey ya, monomer bagi getah. Okey, sekarang saya tunjukkan macam mana pempolimeran itu berlaku di antara monomer getah ya, melalui proses pempolimeran. Saya ulang sekali lagi. Inilah proses pempolimeran. Okey ya, proses pempolimeran. Kita panggil dia pempolimeran penambahan, melalui proses penambahan. Sebab dia ada ikatan ganda dua ya, so dia boleh mengalami proses pempolimeran secara penambahan. Okey ya. Di antara dua monomer getah. So kita lihat apa yang berlaku sebenarnya dalam proses pempolimeran penambahan ni ialah ikatan ganda dua dipecahkan. Okey, kita lihat ikatan ganda dua dipecahkan. Okey. So bila di sini satu garisan, maksudnya satu pasang elektron di apa kita kata di kongsikan. Okey ya, sini satu pasang elektron, satu pasang elektron, satu pasang, satu pasang. Okey. So apa yang berlaku sebenarnya ialah ikatan ganda dua tu dipecahkan. Ikatan ganda dua dipecahkan. Pecahkan, ikatan ganda dua dipecahkan. So elektron akan bergerak ke sebelah sini. Dan dia akan bergerak ke sebelah sini. Dia akan bergerak ke sini. Akan bergerak ke sini. Okey. So sekarang dia akan membentuk ikatan yang baru. Nampak? Okey ya. So ikatan ni akan bersambungan. Dia akan bersambungan dengan molekul getah yang seterusnya. Okey ya. Sekarang dia akan membentuk ikatan baru di sini. Okey. Saya lukiskan lagi ikatan baru. Maknanya elektron yang ni dengan elektron yang ni dikongsikan membentuk ikatan baru. Sama di sini. Dua karbon ni akan bersambung, akan berkongsi membentuk ikatan baru. Kemudian elektron di sini dikongsi dengan sini. Yang ni akan bergerak ke sini dan yang ni akan bergerak ke sini. Dia akan mengkongsikan elektron baru, ikatan baru kat sini. Dan ikatan ni akan bersambungan. Okey. So kita lihat, saya lukis yang baru dulu. Okey ya, kita lihat. Saya lukiskan dia punya polimer dia. Okey ya, 1, 2, 3, 4. Okey. Okey, ni lah ikatan yang tadi terbentuk. 1, 2, 3, 4. Nampak tak CH3 remain di tempat yang sama. Sekarang di sini dah ada ikatan baru. Nampak tak di sini dah ada ikatan baru. Ikatan ganda dua yang baru. Yang ni dia membentuk ikatan ganda dua baru kat sini. Okey. So saya lukis ikatan ganda dua dia. Okey. Dan sambung H. Sekarang dia dah sambung dah dengan molekul getah yang bersebelahan, molekul monomer yang bersebelahan. Okey. Sambung ya. 1 2 3 4 1 2. Okey, CH3 sekarang dah ada satu ikatan ganda dua yang baru kat sini, CH3.
So dia akan bersambunglah membentuk ikatan panjang. Ini yang kita kata polimer. So you boleh tengok ya, dia punya ni, nampak tak ulangan dia? Okey, nampak tak ulangan dia di sini? C 1 2 3 4 ikatan ganda 2 berada di antara karbon kedua dan ketiga. Sekarang ikatan ganda 2, inilah polimer dia. So sekarang ikatan ganda 2 berada di antara karbon kedua dan ketiga. Kita lihat, kita bandingkan. Okey. Okey, saya tertinggal satu hidrogen di sini. Saya masukkan balik. Okey ya. So lihat, 1 2 3 4 ikatan ganda 2 berada di antara karbon kedua dan ketiga. Okey ya, show you. Nampak tak? 1 2 3 4. So ikatan ganda 2 berada di antara karbon kedua dan ketiga. So yang ni yang sambung ni 1 2 3 4. Ha. Okey ya. Ha, nampak tak ikatan berada di karbon kedua dan ketiga? CH3 di karbon kedua, CH3 di karbon kedua. Itu yang kita kata polimer ialah ulangan subunit. Ulangan subunit. Nampak tak? Dia ada ulangan, nampak? Okey. Okey, itu yang cara dia membentuk, proses cara membentuk polimer getah lah, proses pempolimeran. Okey. So kita lihat monomer isoprena macam mana, bagaimana tindak balas ni boleh berlaku, kerana monomer ialah isoprena yang mempunyai ikatan ganda 2 antara atom karbon. So dia boleh melalui, okey, boleh mengalami tindak balas pempolimeran tambahan menghasilkan polimer yang dikenali sebagai polyisoprena. Okey ya. So ini ialah beberapa sifat-sifat getah asli. Okey, dia bersifat elastik tetapi keelastikan dia berkurang dengan masa. Dia lembut, senang dioksidakan oleh udara. Dia kuat tapi dia tidak tahan haba, dia menjadi melekit apabila dipanaskan. Itu ialah sifat-sifat getah asli. Okey, itu sahaja untuk hari ini. Kita lihat ya. Stop.